Darren Watkins Jr. atau lebih dikenali sebagai iShowSpeed baru-baru ni ada datang ke Malaysia untuk dia punya Asia Tour. And jadi aku dapat dan berpeluang untuk jumpa iShowSpeed dekat KL Base thanks to Abang Ali kita from Retro Evoque dan juga AI Garage dan juga Isa Isap, YouTuber mana yang korang tak kenal. Isa Isap ni salah satu yang dah lama main YouTube ni. Jadi hari ni aku bukan nak cerita tentang siapakah iShowSpeed ni, sebab korang pun tahu dia ada ongoing streaming adventure dia globally. Antara sebab kenapa dia buat dekat KL adalah kerana dia pernah buat dia punya streaming dekat Europe and benda tu sangat-sangat successful. Jadi dia pun move on kepada Asia pula. Dan kenapa dia nak buat dekat Asia is untuk dia nak connect dengan fans dia dekat seluruh dunia. Lagi-lagi dekat Asia waktu dia tengah buat Asia Tour dia. Jadi aku personally rasa memang sangat-sangat gempak lah dia punya streaming ni, sebab memang sangat-sangat kecoh dekat KL ni, sampai dekat kedai Uncle Roger pun nak kena tutup kedai tu so that dia boleh bernafas. Kalau tak, dia kena himpit kat depan pavilion tu. Jadi pada hari Selasa yang lepas aku berpeluang untuk jumpa iShowSpeed dekat KL Base, and alhamdulillah lagi sekali thank you kepada Abang Ali kita ajak kita untuk pergi ke sana. Tapi sebelum aku nak cerita tentang apa yang jadi dengan iShowSpeed, dengan kereta-kereta apa semua, kenapa aku boleh ada dekat sana, aku cerita sikit siapakah iShowSpeed ni. Dilahirkan di Cincinnati, Ohio dan sekarang berumur 19 tahun, Speed merupakan salah seorang streamer yang sangat-sangat yang boleh dikatakan dah berjaya dekat dalam dunia streaming ni. Speed telah gain dia punya fame pada tahun 2021 pada waktu pandemik. Tahun yang gelap bagi semua orang tetapi bukan untuk Speed. Sebab itulah antara salah satu sebabnya waktu global pandemic dia dekat rumah, dia terperuk, dia buat konten, dia stream, dia main game, dia mengamuk. Time tu lah dia famous, time tu lah orang suka, time tu lah orang suka dengan humor, lawak apa yang dia dah bagi dekat dalam stream-stream dia. Waktu dia tengah main Five Nights at Freddy, dia main tengah malam, kena jump scare, dia terkejut, habis dia hentak semua dia punya barang-barang setup dia, barang-barang stream dia, PC, monitor, apa semua kena. And benda tu lah yang orang sebenar-benarnya suka. Dia orang suka tengok orang menggila sikit. So time tu lah yang salah satu moment kenapa dia viral dekat YouTube. Aku sendiri pun semalam dapat tengok dia punya energy waktu dekat KL Base tu, sangat-sangatlah meriah, memang sangat-sangat kecoh, memang sangat-sangat tak tahu nak cakap apa. Korang tengok video sendiri kan. Tapi cukup untuk intro iShowSpeed. Jom kita tengok apa yang jadi Selasa lepas. Jadi sebenarnya apa yang jadi pukul 3 petang aku keluar. Aku nak pergi dating sebenarnya lah kan. Bila aku keluar, tiba-tiba Abang Ali call aku. Hello Mike, kau free tak? Boleh panggil ada 5 biji kereta. Cakap asal bang. Ni last minute sikit, tapi pukul 7 kau kena ada kat KL Base Sungai Besi. So cakap asal bang, kau kena iShowSpeed lah. Memang time aku dengar nama tu memang terus siap-siap. Aku call Nabil. Nabil pun tengah dating time tu, tapi terpaksa cancel. Aku call Nabil, aku call Takib, aku call tim aku call Abang Syah. Bawa kereta-kereta apa yang ada, 5 biji kereta kita wakilkan daripada Motor Maniac untuk pergi ke KL Base. Kereta GTR 35 yang aku bawa, kereta EDC Panda Abang Syah, kereta Putra Abang Imal, kereta Satria Fatboy Abang Acik kita, dan juga kereta Evo Abang Andes bawa. Evo under Motor Maniac yang warna biru tu. So kita orang bawa, kita orang kumpul dekat Sungai Besi pada pukul 6.30 and kita orang masuk sampai dekat KL Base tu ngam-ngam pukul 6.50 waktu yang Abang Ali dah tetapkan. And bukan kita orang saja yang ada. Time tu of course daripada Abang Ali punya side, dia bawa dia punya S14 Pandem, ada daripada side ND SFS Garage, ada daripada side Backwheel Beaches dan macam-macam lagi. Dan terpaling gempak sebenarnya daripada tim AI Garage sendiri. And sebenarnya Abang Ali cerita Isa Isap contact AI iaitu Ali Rifan and bagi tahu yang boleh tak dia nak kumpulkan kereta-kereta sikit, and dia nak kumpulkan kereta drift so that iShowSpeed dapat merasa macam mana nak naik kereta drift, macam mana feeling dalam kereta drift tu, sebab dia tak pernah rasa. Jadi kita orang pun tunggu sampailah waktu dia baru sampai, iaitu pukul 8 macam tu tak silap aku, 7.45 8 macam tu lah dia sampai. Memang semua orang kerumun. Dia naik Velfire hitam, kat depan ada kereta Navin Isap punya clan, kereta BMW, kereta Velfire hitam. Sampai dia keluar, berkerumun lah orang kat situ. Tetapi nasib baik. Sebab apa? Sebab event ni adalah private event. Jadi hanya orang tertentu saja boleh ada dekat dalam ni. Thanks to Abang Ali untuk control crowd daripada nak menghimpit Speed. Dia tak boleh nak buat konten. Sebab kalau korang tengok dekat pavilion, memang tak masuk akal. Dia kena himpit ramai-ramai. Walaupun dia ada bodyguard, dia terpaksa himpit dia sebab orang duk himpit sampai dia tak boleh nak bernafas kat pavilion. Itulah cerita dia. So bila sampai dekat KL Base tu, Speed keluar, apa yang dia buat? Dia naik motor. Orang nak tunjuk kereta ni kan, kereta drift, kereta
kereta-kereta yang kita dah bawa ni kan, dia nampak motor, dia nak naik motor. Jadi dia pun bawa lah, try lah nak naik motor clutch tu kan, motor yang dah modify, exhaust bising. Dia bawa kali pertama mati, kali kedua mati, kali ketiga dia berjaya, tapi dia bawa 5 liter. Lepas tu mati, dia happy, dia buka helmet MS88 dia campak, aku tak tahu helmet siapa, tak silap aku helmet Isap, campak ke bawah, dan dia terus kejar seekor anjing. Itu dia punya trademark, dia suka menyalak, dia kejar anjing yang dia nampak tu, dan lepas tu dia cool down kejap. Dia kena lepaskan geram dia kat anjing. So dia jalan. Aku sempat lah Mila, aku sempat bagi satu baju anti-fame warna hijau stripe putih. Sebenarnya baju dah tak ada, tapi itu ada reserve stock yang kita orang ada. So aku dapat bagi satu baju kat dia, and dia ada pegang, ada satu footage dia pegang kat dalam stream dia. Proud moment lah kan. Tapi selain daripada tu, dia datang, dia tengok kereta-kereta. Time tu pula aku kena tahan dengan guard dia, bye. Guard dia tak bagi masuk dekat kawasan kereta-kereta. Walhal kereta GTR kita orang dekat situ. Dia datang, dia tengok, uish, nice GTR. Dia ada caut-caut sikit kat situ. Dia datang, dia sentuh GTR, bye. Tapi itulah, dia walaupun dia tu dah ada Lamborghini sendiri, dia still amazed dengan GTR. Aku pun pening kenapa. Tapi bila dia tengok GTR, dia happy. Dia jalan-jalan, dia nampak kereta Uncle Shah, kereta Honda Pink, kereta kancil. Dia nak bawa mula-mula. Tak tahu Uncle Shah cakap apa, tiba-tiba dia tak nak bawa. Dia jalan. Last kali main event dia berlaku, iaitu yang mana Alif Ifan sendiri bawa iShow Speed untuk naik dalam kereta drift and bawa dia pusing drift. Shout out tu aku punya cameraman Nabil, dia dapat selitkan GoPro kita orang untuk masuk dapat footage daripada Speed sendiri berpusing-pusing dekat dalam track dekat KL Base tu, and dia punya bodyguard sendiri minta footage tu daripada Nabil untuk diorang pakai. So shout out kat kita orang balik lah kan. Jadi so kita tunggu je video yang akan datang daripada Speed. Tapi apa-apa pun memang gempak. Kau tengok Speed tu, dia menyalak-nyalak dalam kereta, cuak, takut dia naik dalam 2-3 kali round dia, dan habis daripada round dia berpusing-pusing dekat dalam kereta drift tu, experience yang sangat-sangat baru untuk dia. Dia pun berjalan, and then masa untuk dia spend time sikit dengan fans, sebab dia punya masa pun tak banyak. So dia ada spend time sikit dengan fans-fans, ambil gambar apa semua. And then last kali, aku sebenarnya ada satu baju aku nak bagi dia. Bukan nak bagi, aku nak minta sign dia. Aku nak bagi baju tu. So aku buka lah daripada packaging, nak minta dia sign. Tapi bila aku bagi tu, dia ambil. Dia cakap, oh, Christmas came early man. So dia ambil baju tu. Jadi aku pun blank. So aku pun bagi baju tu sekali. Baju lain, baju Motominute Jersey annual event punya edition warna biru. Aku pakailah plastik yang packaging baju tu, suruh dia sign dekat situ. And tunjuk aku orang sekejap. Inilah dia guys. Walaupun sign dia ni kau macam nampak tak nampak kan, SPEED. Aku tak tahulah macam mana dia sign, tapi inilah sign dia. And aku letak dekat IG. Ada orang offer mat, nak beli 200 lah. Ada orang offer suruh buka harga lah, buka bid lah. Tapi tak, kita collect benda-benda ni, kita simpan daripada Speed sendiri. Bukti dia ada dekat dalam stream dia. Jadi dapatlah satu sign daripada Speed untuk aku bawa balik. And lepas dia dah ambil gambar apa semua, dia dah pusing-pusing, dia nak caw dah. Tiba-tiba dia baca dekat dalam chat stream dia, Dance with Roy. Roy Bundle pula time tu ada. Roy Bundle ada. Dia panggil Roy. Roy ajar dia macam mana nak dugem. Dia pun berdugem dengan Roy, menari-nari sambil nak menjilat Roy sekali. Aku tengok menari-menari, buat backflip apa semua. Dan last kali dia terpaksa pergi sebab masa dia dah tak banyak. Jadi itulah apa yang jadi dalam masa yang sangat singkat, daripada pukul 8 sampai pukul 9.30. Sejam setengah je kita dapatkan dia. And by the way, time tu aku tengok ramai yang dekat luar KL Base tu semua tengah tunggu nak masuk, tapi ditahan oleh polis-polis yang ada untuk masuk. Kau tengok betapa hardcore-nya dia punya hype ni untuk datang ke Malaysia. Memang kau kena impet, kau kena follow. Memang aku tak tahu lah, phenomenon lah untuk aku. Phenomenon, Speed ni phenomenon lah. So kalau korang nak beli merchandise, kita ada macam-macam merchandise sekarang ni. Korang boleh pergi dekat website kita orang www.motominute.store ataupun pergi ke TikTok shop kita orang. Speed ada lah baju dua. Speed pun ada, takkan korang tak ada. Kalau korang nak beli, korang pergi sekarang, check it out. Apa-apa Roger, see you in the next episode. Ciao.